Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa saya? Ya tadi. Jadi pindah ke Kelantan. Pindah. Apa di Kelantan tu gaya? Jadi pendek tak you. Okey, sat dia dulu. Kita start, kita mula sat eh. Insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan daurah kita pada pagi ini dengan sama-sama membaca umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Sama sekali kita panjatkan rasa syukur kita ke hadirat Allah SWT kerana pada pagi ini kita dapat teruskan daurah kita tertangguh minggu lepas. Kita tertangguh dengan kesibukan masing-masing. InsyaAllah pada hari ini Allah Ta'ala memberikan kesempatan untuk kita sambung daurah mudarasah
pengajian kitab Buriyah Al-Murtashidin bab muamalat, Kitabul Muamalat, siri yang ke-18. Alhamdulillah pada hari ini masuk siri yang ke-18. Itu bermula pada halaman muka surat 202. Tajuk Al-Musaqah wal Mughorasah wal Mukhabarah wal Munasyarah. Pertama sekali kita Jabatan Mufti merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Al-Fadhil Sa'id kita, guru dan pembimbing kita, dan kepada sahabat-sahabat semua yang terus istiqamah, tidak jemu-jemu memberikan komitmen untuk menjayakan daurah kita ni. InsyaAllah kita bermula 10 suku lebih kurang. InsyaAllah kita akan berakhir sebelah 45. Tiga muka surat insyaAllah. Kita tiga muka surat insyaAllah. Untuk itu saya dengan segala hormatnya, sukacitanya menjemput dan mempersilakan Al-Fadhil Sa'yub untuk memulakan daurah pembacaan bermula masalah jin pada masalah yang kedua pada tajuk Musaqah. Sa'yub dipersilakan. Pada tafadhal, masyukurah. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa salatu wa salamu ala imamir rusuli wal mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd fa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim fala haula wala quwwata illa billahil azizil hakim wala haula wala quwwata illa billahil alimul azim alhamdulillahi rabbil alamin. Kita boleh teruskan dengan izin Allah Subhanahu wa taala dalam daurah muzakarah kita dalam kitab Buriyah Murtashidin. Sebelum kita nak pergi kepada masalah jin, ananya nak baiki hak belum ni, hak ciri ke-17 dia terakhir, iaitu nak baiki hak salah, belum ni salah, gapo nama akhir sekali tu, iaitu wa amma alal madhhabi fala yastahiqu fil khul'i syai'an aslan kama taqaddama. Artinya ia betulnya jadi sebelum ni adalah salah. Mengikut mazhab Imam Syafi'i betul dalam masalah ni, hak kita baca lepas. Orang tu, orang Yunani tu masa pokok tu orang panggil duduk down lagi, kecil lagi, dia tak boleh gapo-gapo. Ni adalah mazhab bagi Imam Syafi'i, syai'an tu tak boleh gapo-gapo sama ada berbentuk upah sama ada bentuk buah, aslan tu dah biasa lagi, mula-mula lagi. Seterusnya kita pergi kepada hari ni bimasyiatillahi ta'ala masalah daripada Imam Jin, yang mana kita akan nampak dia akan beri kepada kita apa makna musyarahah, begitu juga dengan mughorasah dan mukhabarah dan munasyar. Dia mulakan ini dia kata ma hukmul muzara'ati wal mughorasati wal mukhabarati wal munasyarati. Jadi yang berasa mewadih laka bayi menjali pada kita. Jadi dari itu selalu wa man jawazaha. Jawazaha tu kembali pada belakang. Muzara'ah, mughorasah, mukhabarah, munasyarah. Kumud. Ia guna dengan dhamiha. Minal ulama'i. Wa man jawazaha minal ulama'i. Soalan. Ulama' mana yang mengharuskan muamalah dengan empat benda saat ini. Apa nama? Muzara'ah, mughorasah, mukhabarah, munasyarah. Kita pergi kepada maksud dia sini. Bermula dengan muzara'ah dulu.
Ammal muzara'atu wa hiya al-'amalu fil ardi bi ba'di ma yakhruju minha wal badru min al-maliki. Itulah takrif daripada muzara'ah. Apa nama? Pendek kata, muzara'ah ni orang kerja, kerja ni maknanya junane, dia ni tak ada tanah, dia nane tanah orang. Lepas tu hasil daripada tanah media tu boleh-boleh dia get bibak di maya rumina tu ada hasil. Kalau kita kata tanah harap dia tanah pokok tamar, hasil daripada pokok tamar tu boleh dia juga. Kalau tempat kita ni kita berpokok motel pun tak apa, pokok lasak pun tak apa, pokok durian pun tak apa, hasil daripada pokok durian tu dia boleh. Wal badru minal maliki, benih tu ataupun pokok tu, kalau kita kata pokok-pokok, benih-benih, yang pentingnya sama ada berbentuk benih sama ada berbentuk pokok, pokok tu atau benih daripada tuai tanuh. Jadi kalau pokok tu daripada tuai tanuh, istilah ia digunakan oleh ulama fiqh adalah muzara'ah. Wal mukhabaratu kadzalika, maknanya mukhabarah pun maksud sama, illa malaika annal badra minal amili, benih ataupun anak pokok tu daripada penanis diri. Jadi sini abo rasa boleh nampak perbezaan di antara muzara'ah wal mukhabarah. Jadi dua-dua tu sama, maknanya penanis ni dia tak ada tanah, dia pergi tanam kepada tanah milik orang. Kalau sekiranya benih ataupun pokok tu, anak pokok tu daripada tuai tanah, maka istilah ulama fiqh adalah muzara'ah. Kalau pokok ataupun benih tu daripada penanis tu sendiri, itu ulama fiqh guna al-mukhabarah. Jadi kesimpulan dua-dua ni, hasil dia tu boleh juga kepada si penanis, sama pula lah kepada tuai tanah. Wasiratuhuma, jadi kita ambil dua dari sini ni, muzara'ah dengan mukhabarah. Tinggal lagi dua lagi, mugharasah dengan munasyarah. Kita pergi pada ni. Wasiratuhuma ayyakula, jadi kena letak dalam kepala kita semua, setiap muamalah ni mesti ada sirah. Sebab dia ni adalah ruknun min arkanil muamalah. Semua muamalah, tidak kira kita baca dah sebelum ni wakalah ke, kita baca dah sebelum ni rohnu ke, dan lain-lain yang kita baca, mesti kena ada sirah, kena ada lapah, hijab, kobu. Sirah daripada muzara'ah dengan mukhabarah ni, ayyakul zara'tuka ala hazihil arda. Tuwe muzari' ni, penanda ni kata, kepada tuwe tanuh, ambotane di atas tanuh demo, ala annalaka nisfa zar'iha. Jadi, zara'tuka ni adalah tuwe tanuh ya. Tuwe tanuh ya, ambobui tanuh ni, tanuh ambo supaya demo nane, ala annalaka, bahawasanya kepada kamu hei penanis, nisfazar iha, separuh daripada tanami. Jadi kalau kita nampak selalu, kalau sekiranya wah duria itu ada 50 butir tak tak pokok, 25 kepada penanis, 25 kepada tuai tanuh. Au sulusahu, 1/3. Jadi kalau 1/3 banyak kepada orang nanis lah, kita boleh nampak lah. Kalau buah tu 90, kalau buah sikit kepada penanis lah, sulus ni. Kalau buah tu 90, boleh 20 lah kepada si penanis. Tak ada gapa lah, sama ada separuh, tengah ataupun 1/3. Masalah sebagai contoh. Ini kita nak pergi kepada mana-mana ke para ulama ataupun siapakah di kalangan para ulama
ia mengharuskan muamalah ni muzara'ah dengan mukhabarah. Faqad zahaba kathirun minal ulama'i ila jawazihima. Kebanyakan para ulama, jadi apabila disebut kita para ulama ni, imej pindah, tak masuk ni. A'immatu syafi'iyah, para ulama ia bermazhab dengan mazhab ini Syafi'i. Ramah kata boleh harus ruwiya zalika diriwayatkan. Ini dalil daripada kata muamalah dengan muzara'ah dan juga mukhabarah ni hukumuhuma jaizun. Taruh. An Sayyidina Aliyin, daripada Sayyidina Ali wa bni Mas'udin, yang ni kita pergi selalu, wa Ammarin, Ammar ibn Yasir, Abdullah bin Mas'ud, wa Sa'd ibn Abi Waqqasin, itu para sahabat baka, wa Mu'adzin radhiyallahu anhu. Nah, itu dia antara para sahabat. Jadi kalau kita tengok sini, min kibar sahabati ridwanullahi ta'ala anhu. Mereka kita dengar baca tadi ni adalah di kalangan para sahabat ya. Wa huwa madhhabu ibni Abi Laila wa Abi Yusuf wa Muhammad ibn al-Hasan. Jadi ni adalah mazhab Ibnu Abi Laila. Ibnu Abi Laila ni kalau kita cukup mengaji tarikh tasyrik sejarah umat Islam, dia panggil mazhab mundaros. Maknanya mazhab yang mana tidak timbul di zaman sekarang. Kalau timbul zaman sekarang, maknanya jadi amalan sampai hari kiamat adalah mazhabu arba'ah. Pak mazhab yang besar. Adapun Abi Yusuf dan Muhammad bin Hasan, mereka ni adalah anak murid yang sangat rapat dengan Imam Abu Hanifah. Kalau siapa suka belajar usul fiqh, dua ni ni ulama usul fiqh akan guna istilah sahibah Abi Hanifah. Jadi kalau siapa suka baca kitab untuk orang panggil luah lagi siapa fah dia nak jadi siapa Islamiah. Bila baca sahibah Abi Hanifah, dua anak murid dia sangat rapat dengan mana pun. Dan menilah dua nilah siapa nama Abi Yusuf dengan Muhammad bin Hasan. Wa Tawusa wal Hasani wal Auza'i. Wal Hasan itu maknanya Ibn Hasan al-Basri. Wa ihda ar-riwayataini an Ahmadah. Jadi kalau kita pergi kepada mazhab Imam Ahmad Ibn Hanbal ataupun mazhab Hanbali, kita akan tengok Imam Ahmad ni ada dua riwayat, dua pendapat. Ha, tu dia. Salah satu dia mengharuskan selagi la yajuz taba'an lil Imam Syafi'i ikut mazhab Imam Syafi'i. Lima ruwiya an-nafi'in. Ini dalil dia. Tak ni kita kena mazhab orang-orang yang mengharuskan muamalah ni. Dia baik ke depan nafi' an-nabna Umar. Jadi kalau siapa minat ngaji hadis, dia panggil silsilatu az-zahabiyyatu inda al-imam Ibn Malik. Jadi kalau siapa baca kita mustalah hadis, kalau ada istilah silsilah zahabiyah, inilah sanad riwayat ye dinamakan silsilah zahabiyah, rangkaian emas dalam ime abi di sisi ime Malik. Kana yakri muzari'ahu. Gapo nama Sayyidina Abdullah bin Umar, dia ni biupuh. Yakri ni biupuh. Muzari'ahu penane yenane di dalam kebun dia. Di dalam tanah dia.
Supaya takdilah kita tengok separuh daripada buah tamar, kalau kita di Malaysia ni separuh daripada buah durian boleh jadi. Ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara ni ataupun hadhil hadisatu waqa'at fi zamanir Rasul war Rasul mawjudun wa lam yunkirhu falidzalika tabata al-iqrar indahu. Apabila kita belajar dari usul fiqh kata, ulama usul kata berlaku pada zaman Nabi. Nabi tak ada engkar, tak ada kata tak boleh. Nabi senyap, berarti itu adalah ikrar daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Bakrin seterusnya di zaman Abu Bakar, wa Umar di zaman Umar, wa Utsman, wa Sadran min imarati Muawiyah radhiyallahu anhu. Permulaan Sayyidina Muawiyah. Apabila kita pergi kepada tarikh Islam, kita kena tengok zaman Nabi ni adalah 10 tahun di Mekah, 23 tahun zaman Tashrik, bukan kata zaman Nabi. Zaman Nabi betul 10 tahun. Kita pergi kepada zaman Nabi selalu. Zaman Nabi kita 10 tahun, 1 Hijrah sehingga 10. Habis zaman Nabi 10 hingga 40, maknanya 10 Hijrah sehingga 40 Hijrah itu adalah zaman Khulafa' Rashidin, 30 tahun. Jadi 40 sehingga 132 tu dia panggil zaman Khulafa' Umayyah, Khalifah Umayyah, Khalifah Umayyah. Jadi sini nak ayatnya, pada permulaan zaman Umayyah ni lah Sayyidina Abu Numa buat ia ke upah berapa? Bisulusi, dengan 1/3, warubai 1/4. Wafi sahihil Bukhari. Jadi dalil kau kuat lagi. Ba'wi panggil aswahul kutub ba'da kitabillah as-sahihani. Bila kita baca kitab mustalah hadith, paling soh kitab Al-Quran adalah kitab Imam Bukhari. Jadi ada pendapat kata Imam Muslim. Jadi kita berkena panjang untuk pengetahuan kita saja, supaya sakofah kita, sakofah Islamiah bahtah, sakofah Islamiah sungguh, meriksa sungguh. Masalah Sahih Imam Bukhari dan masalah Imam Muslim ni, ulama khilaf, ulama masyarakat, pakat rajih, pakat kuat Imam Bukhari. Tapi ulama maghribah andaluh ala qanunu mentarjih bahawa sahih Imam Muslim. Tak ada masalah lah waktu tu. Nah, kalau siapa nak majid ni tafsir rajih kutubah al-mustalah. Dalam sahih Imam Bukhari, nah kita nak dalil paling kuat kali selepas dia panggil Quran, amala Umarun nasa. Sayyidina Umar berurusan dengan manusia, bermuamalah dengan Umar ni. Ala annahu, bersyarat ke, ala sini maknanya ala syartiyah. Ala bermakna syarat. Takut kita kata ala ni huruf ja, ialah amala dia. Dari segi makna ala syartiyah dia panggil. Ala jar min haitul amalu, ala syartiyah min haitu al-makna annahu mensyaratkan inja'a Umaru bil barri, kalau pokok tu atau benih tu adalah daripada Sayyidina Umar, min indihi falahu syartu. Maksudnya Sayyidina Umar letak syarat, demo boleh 1/3. Sayyidina Umar tadi letak syarat ni, dia panggil tanah kerajaan. Sayyidina Umar apabila dia buka futuhat dia, kita boleh nampak sepintas lalu zaman dia lah. Orang panggil 10 tahun dia merata. Zaman tu orang panggil tausik futuhat Islamiah, banyak tanah-tanah boleh pada Islam. Jadi kalau Sayyidina Umar buat mari benih, buat mari pokok, Sayyidina Umar akan tetap syarat. Kamu nanya boleh 1/3 ke atur ke, ataupun boleh arub 1/4.
Wa in ja'u bil badri. Ha, kalau mereka tu, maknanya mereka ni si penane, ha, bawa mari dengan benih dan mutus diri. Pokok dan mutus diri. Falahun kaza. Mereka tu akan tak syarat. Ayah sana rumah, ambun nak separuh. Ha, tu dia. Jadi sini nak ayatnya, dalil ni nak ayat kita bahawasanya ulama fiqh yahkumuna, maknanya kathirum minhum yahkumuna bil jawab, menghukum ke bahawasanya muamalah dengan muzara'ah, begitu juga dengan mukhabarah adalah hukum dia jawaz. Aruh alal Bukhari, Imam Bukhari dia ayat kita wa zara'a Ali, buat muamalah muzara'ah. Zara'ah ni buat urusan muzara'ah, kita nampak dah tadi. Wa sa'du bin Waqqas, bukan kata senali saja jom buat muamalah ni, Sayyidina Sa'ad pun buat, wa ibn Mas'udin pun buat, wa Umar bin Abdul Aziz pun buat, wal Qasim pun buat. Dan mana ni tabi'in dia ni, wal Qasim orang tabi'in kabir. Dalam makrifah rijal, ilmu rijal, wa manahiju al-muhadithin, wa urwatu, tu dia, wa alu Umar, wa alu Umar tu kol warga sana Umar, anak cucu cici sana Umar, wa alu Ali ada anak cucu cici keluarga sana Ali, wa ibnu Sirin ada juga ulama ini ibnu Sirin. Wa naqala an-Nawawi anil Khattabi, Imam Nawawi diambil pendapat daripada Imam Khattabi, yang mana Imam Khattabi ini dia sarah dalam Sunan Imam Abu Daud, nama kitab dia Ma'alimus Sunan. Ni kita ni patutnya bacalah, sedap tu orang panggil sedap dia dalam kitab tu. Annal muzara'ata, ni kita nak bahawasanya muzara'ah ni hukum dia jaizatun. Itu dia kita nak. Wahia kembali pada muzara'ah, amalul muslimina fi jami'il amsar, adalah amale orang-orang Islam di semua tempat. Amsar ni jamak misrun. Misrun kalau kita baca dengan tanwin bererti makanun, tapi kalau kita baca dengan tak tanwin mamnu' minasofi, kita kata misru, misra, biladu misru. Wala yabtulul amalu, tu dia, wala yubtilul amala fiha ahadun, mana-mana ulama tidak membatalkan muamalah dengan muzara'ah. Wa jawazaha aydan Ibnu Khuzaimah, Ibnu Khuzaimah dia ada sahih, kitab sahih, dia tak termasuk dalam sunnah sitah, tapi kok mana pun hadis dia adalah martabat tinggi, tak boleh nak buat lah tu. Wa sannafa fiha juz'an, dia ni Ibnu Khuzaimah mengarah satu kitab mengenai al-muzara'ah. Wa ibnul Mundhiri, begitu juga orang panggil Tarikh wa Tarhib, dua kitab Tarikh wa Tarhib Ibnu Mundhir. Wa qala al-Haythi, berkata Ibnu Haythi, qala an-Nawawi, berpendapat Ibnu Nawawi ataupun Ibnu Nawawi berpendapat al-Mukhtaru, nah ia paling kuat kita nak berhukum mengenai muamalah muzara'ah dan juga mukhabarah jawazuhuma harus. Jadi sini kalau kita nak pergi sikit, Imam Nawawi khalafa al-Imam Syafi'i fi hadhil mas'alati,
haitsu qala al-imam Syafi'i bi'adami jawazihima wa amma imam An-Nawawi qala al-aqdu. Nah tu dia insyaallah nampak. Jadi sini antara masalah-masalah dalam cabai-cabai pekoh yang Imam Nawawi tidak ikut ataupun Imam Nawawi bersalah pendapat dengan Syafi'i, ni dalam masalah apa antara dia hukum muzara'ah de muhabarah. Wa bisihhatihima qala Abu Ubaidul Qasim ibn Salam. No kata sahnya muamalah ni, berpendapat juga Imam Abu Ubaidul Qasim ibn Salam. Dia ni pengarang Ijaz Quran dia. Ulama dulu memang alimun mausu'in. Alim dalam semua mobilnya. Wal qawlu bi jawazihima hasanun. Jadi sini masalah jin ni, imejin kata, ni pendapat imejin pula, wal qawlu, mana-mana ulama yang berpendapat dengan jawazihima harus bermuamalah dengan mukhabarah dan muzara'ah hasanun. Comehan. Dikit lagu mana tak boleh kata kau Imej P.I. Mana Imej P.I. kata begini ni. Jangan gaduh. Ya, Imej P.I. tak sapa hadis tu kau dia. Ya, biasalah ulama ni. Satu ya. Jangan kita gaduh. Jangan gaduh nak hukum. Tak sapa. Apa benda tak sapa? Hak mana sapa tu? Dalih ke dia? Hak itulah dia. Ijtihad. Kita jangan gaduh. Kita kena at-ta'addubu bi ulama. Kita ni siapa? Nah, jangan dihukum kot sebelum ini. Yang baril masiru ilaihi. Patut kita kena ambil pendapat ni. Lisihatil ahadithil waridati fitalika. Kerana hadith yang ada dalam ini adalah hadith sahih. Hadis kuat. Martabat dia nombor tiga. Sebab kita bila kita mengaji hadis, hadis ni ada tujuh. Nombor tiga, ma infarada bihil Bukhari. Nombor sebut yang pertama, matafaqa alaihi syaikhon. Itu dia. Matafaqa alaihi syaikhon. Itu dia. Ya beritifak Imam Bukhari, Imam Muslim. Anduk nombor dua, martabat nombor dua, bukan nombor tiga. Itu dia. Ma infada Bukhari, nombor dua. Jadi martabat nombor dua. Wali anna khtilafal ulama'i rahmatun. Khilaf ulama' dalam bab ni, debat semua bab adalah rahmat. Itu dia. Jadi nak mudah kita berlaku sebab kita ni orang awal. Yang bagi walid darurati da'iyati ila zali. Kerana darurat berhajat untuk kita nak buat muamalah ni. Ada darurat dia. Itu dia. Wakhtarahuma as-subki aydan. Ini as-subki juga daripada a'immati syafi'iyah. Para ulama yang bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Wa qala fil hidayati lil Hanafiyyati, Imam Syafi'i kata dalam kitab hidayah, pendapat ia kata harus ni adalah a'immatul Hanafiyyah. A'immatul Hanafiyyah ni maknanya Imam Abu Hanifah diri dan ulama yang bermazhab dengan mazhab Imam Hanafi. Jadi sini kita kena apa? Di antara Imam mazhab ni banyak hak kuat Imam Syafi'i. Jadi antara hak kuat Imam Hanafi dalam bab fiqh antara dia hukum muzara'ah de mukhabarah. Wa mana'a Abu Hanifah al-muzara'ata. Oh, Imam Abu Hanifah takwil muzara'ah, takwil. Wa jawazaha sahibahu. Ha, tu beda sahibahu. Ha, kita baca tadi. Imam Abu Yusuf dengan Ibn Muhammad ibn al-Hasan. Li'annahu, ini dalil daripada dua anak murid dia.
sallallahu alaihi wasallam amala ahla Khaybar kerana Nabi berurusan dengan penduduk Khaybar. Penduduk Khaybar ni Yahudi. Waktu kali kita tengok Khaybar-Khaybar ya Yahud, Jaisu Muhammad Saufa Ya'u. Kita tunjuk sebut tu, Usmanya, Hamasah. Nabi bermuamalah dengan Al-Khaybar mengikut cara muzara'ah ala nisbi ma yakhud min tamarin wa zam'in. Ala tu disyaratkan boleh separuh. Separuh ke Nabi, separuh ke penani. Tamarin tu hak pokok buah, wa zam'in tu hak jenis sayur-sayur. Wal fatwa ala qawlihima lihajatin nasi. Jadi kita nak buat fatwa, tak kira Malaysia, ke Indon, ke Brunei, ke seluruh dunia ni, mengikut pendapat sahibah Abi Hanifah. Kenapa? Karena manusia berhajat dalam nak guna muamalah ni, urusan ni. Wali ruhuri ta'amulil ummati bihima. Kerana juga sebab yang kedua, umat Islam beramalah dengan benda ni sejak dulu lagi. Zohri lama dah zuhur ni amale qadim, amalun qadimun mawrutun, amale lama jadi waris sejak zaman. Aku bita amuli wal qauluni salah satu kaedah sufi dalam kita nak mentarjihkan, nak menguatkan hukum ataupun nak buat tubi fatwa, yutraku diambil di letak bita amuli dengan cara urusan manusia. Dia panggil al-adatu muhakimatun. Amale ya diwarisi selama mana la ya ta'arudu ma'al kitab wa sunnati, tidak bertentangan secara langsung atau tidak langsung secara zahir ataupun batin dengan Quran dan hadis, maka itu akan dikira sebagai satu hukum. Intaha. Nah, habis dalam bab muzara'ah. Kita pergi dan mukhabar. Dua kita ambil sana. Wa amal mugharasatu. Nah, yang ketiga pula, istilah yang ketiga mugharasah. Gapo mugharasah? Wa yuqalu lahal munasabatu wal mufakhazatu wal mukhala'atu. Ada istilah lain lagi selain daripada istilah mughorosah. Di rumah kita sini, so dua, tiga. Tiga istilah yang mana adalah sama dengan makna mughorosah. Istilah tamu munasabah, seterusnya mufakhazah, ia terakhir dalam kitab ni mughorosah. Ini kita ma al muradu biha wahya, iaitu mughorasah, an yadfa sahibul ardi ardhahu liman yaghrisuha min indihi wa yakunu syajaru bainahuma aw bainahuma wa salisun wa ya'malu ma yahtajuhul ghurs. Tua tanuh, bui tanuh dia kore junane. De hasil taname tu ake dibahagi ke sama rata. De ada orang ketiga, ye mana, orang ketiga ni gapo, jung nguruh bak taname. Nguruh bak taname gapo, jung sige, jom buh baju. Jadi sini orang ketiga ni kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Cukup dengan oksi penanen tadi. Nah, tu dia kita ni. Faqad qala Subki, berpendapat Imam Subki,
subuki atau Imam Subuki berpendapat la syakka, tidak syak lagi, anna man mana al mukhabarata yamna'uha. Para ulama ia ta'wi muamalah dengan mukhabarah, dia kata la yajuz, maka mughorasah ni ake ikut hukum mukhabarah, tak boleh juga. Wa man jawazaha, para ulama yang mengharuskan mughorasah, yuhtamalu barangkali ayu jawizah, sesiapa yang mengharuskan mukhabarah maka dia akan mengharuskan juga mughorasah. Wa yuhtamalun man'u, dia boleh jadi juga dia ta'wi. Jadi sini kita akan tengok kalau para ulama tu ta'wi dah mukhabarah, ta'wi langsung dah orang panggil mukhabarah, ta'wi langsung dah juga mughorasah. Tapi orang bui ataupun mengharuskan mughorasah boleh jadi dia bui mughorasah, boleh jadi tak bui. Adalah dua lagi. Wa awsa'ul mazahibi fi zalika, mazhab paling luas dalam masalah ni mazhab bani Abi Layla. Wa tawusa mazaimi tawus, wal hasani mazaimi ase, wal auzani. Fa muqtada mazhabihim, rengkah kata dalam mazhab demeni, tajwizul mughorasati aibu, mengharuskan mughorasah boleh. Wal farqu bainahuma asirun, nak beza antara mukhabarah dengan mughorasah ni payo, seolah-olah mukhabarah dengan mughorasah ni benda sama. Tu dia nak kita. Wa qala samhudi, imam samhudi juga orang panggil dikenali dengan sufi, alim sufi, alim fikihi wal wa sufi, tu alim dalam bidang fikih dan tu alim juga dalam bidang tasawuf. Al masyhuru min mazhabina, ya masyhur dalam mazhab kami, pendapat kami, annahu law saqal malikul amila, sekiranya musaqah, dia kata kita tuai tanuh, bui tanuh kepada penanih, pekerja, ala wadiyin ni di atas bidang tanuh, liar risahu untuk dia tanih, wayakunu syajaru bainahuma, de hasil daripada tanamnya tu pokok ye buah tadi akhir dibagi sama rata, lam yajuz. Kalau buat muamalah lagu ni, wa'allaluhu, mereka wisbah bi'annahu kataslimil bazri minal maliki fil muzara'atillati tufridu anil musaqah, seperti menyeruh ke benih ataupun pokok daripada tuai tanuh. Maknanya tuai tanuh dia bui pokok ataupun dia bui benih kepada si penani. Fil muzara'ati, dalam bab muzara'ah, bab muzara'ah tak ada dia kita nampak dah. Wal bazru minal maliki, allati tufridu, yang mana tidak sama anil musaqo, daripada muamalah musaqo. Jadi muamalah musaqo bukan daripada tuai tanuh, maknanya benih tu ataupun pokok tu bukan tuai tanuh. Nah, jadi.
wa an sahibit takribi, daripada tue ataupun pengarang kitab takrib, siapa nama Imam Nawawi. Imam Nawawi banyak kita kalau siapa minat tahu antar kitab dia takrib. Wajhun, wajhun tu maknanya ro'yun, ada satu pendapat annahu yasihu mughorasani so kamatila bihi fil muzara'ati, sebagaimana dihukumkan dalam muzara'ah. Wa ilhaqu zalika bil muzara'ati, ilhaq tu maknanya kiyah. Jadi hukum mughorasah ni dikiaskan dengan hukum muzara'ah, itu maknanya ilhaq. Jadi kita kiyah ni yaqtadi, akan membawa maksud anna man jawazal muzara'ata wal mukhabarata, para ulama yang mengharuskan muzara'ah dan mukhabarah jawazah, maka sekaligus akan mengharuskan mughorasah intaha. Ay li'annahu, iaitu inkanal fasilu minal maliki. Jadi kalimah mbadru, mbasilu, habbu. Lama ke baca hubbu ke? Lama ke baca hibbu ke? Habbu. Al-habbu wa'n-nahwa ada dari Qur'an dari surah. An-an'am inna waha falikul habbi wa'n-nahwa. Membesar ke. Pasti saat ni sama erti dengan badru, benih ataupun pokok, anak pokok, minal malik adalah daripada tuai tanah, maka itu fakal muzara'ati, dikira seperti muzara'ah. Au minal amili ataupun daripada si penanah, fakal mukhabarati, maka dia sama dengan mukhabarati. Bil hajatu ilal mughorasati aktsaru kama la yakhfa, bahke hajat untuk nak buat muamalah dengan mughorasah ni sangat-sangat banyak, sangat-sangat nak kepada benda ni, amala yakhfa, sebagaimana tidak sunyi lagi. Tuai tanah dia banyak kerja, tanah kosong, orang jurnal ni lama, seperti ke jamil dan semua tak sinan kan. Tak apalah, ada masalah. Tapi di tanah jamil, ramai orang nani. Tak ramai orang makan gaji. Qala Ali Bayazida, berkata Syekh Bayazid, wahuwal aslahu linnasi, muamalah dengan mughorasah ni sangat-sangat aslah ni ahsan, sangat-sangat molek bagi manusia. Walihaza daraja alaihi ulama'u, daraja ni berkata, tu dia, berkata para ulama' jihata syahara, syahara ni tepat di Yamin, wahadramau, para ulama' di tepat syahar, dan para ulama' di hadramau, hoi ruhum, dan selain pada mereka ni, bukan setakat Yamin, bukan setakat tempat-tempat di Yamin, selain pada tu juga, min wadinaki, tidak menghala darajat ni, tidak menghala mana-mana orang Islam ia bermuamalah dengan mughorasah. Wa qad qadha bidzalikal hanabilatu, para ulama bermazhab Imam Hambali menghukum dengan gapo, dengan jawaz harus. Qala ibn Subki, berkata Syekh Ibn Subki, jadi Ibn Subki itu ayah dia ni, Ibn Ibnu Subki, ma ahsanat tamazhuba, sangat comel kita bermazhab dengan mazhab Ibn Ahmad bin Hanbal. Jadi kalau kita tengok ulama Yamin ni, boleh kata, bukan boleh kata, kulluhum syafi'iyah, bermazhab Imam Syafi'i. Tapi dalam satu-satu masalah, ada antara masalah mereka ni kharijun anil mazhabi, bersalah dengan
iaitu contoh dia dalam masalah kalau kita baca dan wasti'mal al-aujuri de kita ambil pendapat yang kuat fi dar ilma fasid. Dar ini maknanya dai menolak mafasid ini keburukan al-waqi'ati yang berlaku fi musadamati syar'i dalam no exceeding musadamati syar'i ini dalam no melanggar melanggar Quran dan hadis. Comel kita ambil pendapat yang kuat yang mana tiada bertentangan dengan apa yang ada dalam Quran dan juga fil hadisi apa yang ada dalam hadis. Wa fi tuhfati dalam kitab tuhfah qala subuki dia ambil pendapat ini subuki ya juzul ifta'u bi ghairil mazahibil arba'ati. Jadi kita baca dah mula-mula tadi mazhab Ibnu Laila, mazhab Mundarir, mazhab yang mana tidak diamali oleh orang ramai di zaman ini. Boleh ambil dia kata berfatwa begitu juga beramal, dia fatwa juga beramal sekali lah dengan bukan mazhab Pak lima selahatin dini yakin. Tapi kita akan tengok masalah bukan kata semua masalah. Masalah-masalah yang mana betul ada dari kitab Imam Bukhari, betul ada Imam Muslim, yang mana kalau kita baca molek kitab hak mana ada Imam Bukhari Muslim ini tidak sama dengan pendapat mazhab. Jadi pada ketika itu hina izin ya juzul iftah bi ghairi mazahibin arba'ati, boleh kita berfatwa dan beramal dengan buke pendapat ini mazhab ya. Lima selatin dini yakin kerana itu dikira maslahat agama, kepentingan agama. Sebab kepentingan agama ni apa maksud dia? Jalbul masalih wadaful mafasid, ambil kebaikan untuk orang ramah dan menolak keburukan untuk orang ramah juga. Aima tabyinihi lil mustafi. Tapi kita kena jelah molek kepada orang yang nanya, orang yang nak belajar qailu zalika, siapa yang kata gini, ulama mana kata gini, supaya dia contoh kita tak dia man jawazaha minal ulama. Kita baca wa fi fata basri fatwa syekh basri annal mughawasata bi jihati hadramauta amila biha man la yashuku fi ilmihi wa amali. Muamalah dengan mughorosah di tempat hadramaut di Yaman kita ni, beramal dengan dia ni, berurusan dengan dia ni, orang yang bekerja dengan amalan mughorosah ni orang yang sangat alim dan orang yang beramal dengan amalan soleh. Wahuwa amalu ahli madinati, mughorosah ni adalah amal ahli madinati. Kita pergi usupik sikit apabila kita belajar masadir Imam Malik, sumber hukum bagi Imam Malik antara dia amal ahli madinati. Tengok pula penduduk Madinah beramal gapo. Itu dikira bagi Imam Malik satu hukum. Wahual muftabihi, itulah yang kita kena fatwa kepada ulama. Wal aslahu linnasi, dia sangat-sangat molek untuk manusia, untuk ulama. Bihasabi ma syaratuhu, mengikut apa yang para ulama mensyaratkan. Ada syarat-syarat dia, kena ikut syarat. Wa taradaw bihi, mu'idda apa yang mereka redha. Mimma la yukhaliful mazahiba, yang mana tidak bertentangan dengan mazhab-mazhab. Wa idza jawazna al-mughorasata al-mazkurata ala qiyasil mujara'ati,
apabila kita berfatwa bahawasanya muamalah dengan muwarasah ni adalah boleh mengikut gap'ala kiasil muzara'ati, mengikut kiyah muzara'ah, muzara'ah bukun dia boleh, muwarasah pun sama. Jadi kita tengok boleh, merasa boleh-boleh. Anda rasa boleh nampak, sebab orang panggil arkanul kiyah tu, arba makis, makis alih, hukmul asli, satu, al-illah tu. Kena ada empat kata tu. Fayushtaratu, para ulama letak syarat supaya muwarasah ni boleh, ayyubayyinal muddata ila ta'tihi ala khilafihi. Kena ayat jelas tepuk pokok ni daripada kecil sampai dia buah. Jadi kalau kita kata pokok utuh, pokok utuh tak kena sebab dia tak buah. Cuma nak we napuk ini yang nak we napuk ya 7 tahun. Kena we tepuk 7 tahun. Ala khilafi ini bererti setiap pokok tidak sama. Pokok tama tak serupa pokok sabit. Pokok sabit tak serupa pokok ting. Lain-lain tempoh. Jadi kalau pokok tama berapa, pokok durian berapa, pokok motel berapa, kena oyak jelas tempoh dia. Ambil daripada pokok kecil lagi, sampai dia buah berapa tahun. Kena jelas molek. Wa an yubayyina naw'an nakhli alladhi yaghrisuhu 'ala iskalin fihi. Kalau pokok tama, dia ada Maryami, dia ada Yusufi. Kalau pokok durian, ada durian kunyit, ada durian kapung, ada musekin, macam-macam. Kena ayat jelas. Pokok ni, pokok durian kunyit. Ala iskalin sihi, mengikut betul-betul dia. Bak musekin, dah guni. Tu dia. Macam-macam lah. Orang minat durian, dia tahulah. Boleh igat lalu. Izil amalul amna, kerana amalah Allah ni, muhorosah buat lon yang ramah duk buat lon ini ala khilafi tak ikut tak royak jenis dia pokok tamah jenis gapo tempuh dia gapo tak boleh lah kalau tak buat lagu tu lah fa'alla yashruta tamara li ahadima qabla al-kismati wa ba'da jangan mensyarat ke bagi salah satu kembali kepada siapa pemilik tanah dengan penani qoblal ismatin sebelum bagi. Janganlah sebelum bagi tu tetap tambah boleh 50 butir. Pokok tak tahu mana lagi buah ke dak lagi. Buah tu ada berapa tak tahu lagi. Dia betul buah dulu. Wa ba'da ada selepasnya. Kena jelas molek. Jangan letak syarat awal lagi. Nanti buah hamba boleh 50. Tak boleh gitu. Dia betul buah. Wa alla yashrutul wala'a wa huwa manafi'ul ardi lil amni. Jangan mensyaratkan wala'. Apa makna wala' sini? Yang jadi tak sama ni. Mungkin kita sebut wala' dalam hukum pekoh dalam sebab lain. Jangan sebab lain, maksud lain. Hak ni maksud wala' sini. Wa huwa manafi'ul ardi. Manfaat tanah tu boleh kepada penane. Tak boleh buat gitu. So, kalau tanah subuh, hamba ni nak nane. Tak si. Sebab tanah tu milik orang lain. Jangan penane tu buat serupa milik dia. Tu dia. Au alla yazra'aha ghairul warisi illa bi'idnihi. Jangan nane di dalam muamalah muwarasah ni melaka penane tu ya. Kalau nama Zahid tu ya. Tu dia. Melaka dengan izin daripada tuan tanah. Kalau tuan tanah kata demon ambil orang lain pun tak apa. Tapi selama mana tuan tanah tak ada apa, dia seorang yang tunane, jangan manda-manda dia ambil orang lain tanpa izin tuan tanah. Aw yashratal qasba awil hamta li'adima. Jadi kalau pokok tama, pokok durian, dia tak ada, dia ada qasba. Qasba tu maknanya dehe. Hamta ni orang panggil benda jala. Kalau nane, kalau kita kata tanah timung, tanah kacik, benda jala. Jadi jangan mensyaratkan dehe ataupun
benih ya jala tu, pokok ya jala tu untuk penanam saja ke ataupun untuk pemilik tanah saja li ahli himmah. Jadi dua-dua tu adalah milik sama. Wa in alima anna syartul mu'athira, wa in ulima anna syartul mu'athira, ni kita duduk dalam syarat-syarat ni. Huwal wafi'u fi suddil aqdi au fi majlisil khiyari la qablahu wa ba'dahu. Jika diketahui bahawanya syarat tu memberi kesan, syarat tu adalah syarat hak molek yang mana duduk di dalam terkandung dalam akad tu sendiri, suddil aqdi tu nafsil aqdi, akad tu sendiri, ataupun tak ada dalam akad, duduk dalam majlis khiyar, kita boleh pilih bukan sebelum dia dan bukan selepas dia. Janganlah. Kama anna min syurutil muzara'ati, sebagaimana syarat muzara'ah juga bayanul muddati. Bayanal muddati, kena royak tempoh dia. Tak daripada ambil benih tu, kalau renan ni mutah timu cina 3 bulan. Khilafan li subki, pendapat ni bersalah ataupun bertentangan dengan pendapat ini subki. Wa bayan jinsil bazri, kena jelas jenis benih, jenis A ke, jenis B ke, jenis C ke. Wa annahu ala man wakam il amili, dia ni kena wika siapa dan penanam boleh berapa, kena jelas lalu. Kalau kita tengok tadi nisfahu separuh ataupun sulusahu ataupun kita baca tadi ada rombong yang saya nali buat. Tu dia intaha al mughorosah. Wa ammal munasyaratu, terakhir dalam istilah kita, wa yuqalu la mufakhazatu, istilah mufakhazah. Jadi sini kita tengok mufakhazah ni boleh bawa makna munasyarah dan juga boleh bawa makna mughorosah. Lepas tu kita nak pahal lagu mana kalau kita baca kitab. Kali dia sebut mughorosah, berarti mufakhazah itu adalah mughorosah. Kalau dia sebut munasyarah, berarti mufakhazah itu adalah munasyarah. Wahia hanya ta'rifuha an yadfa'al arda adamirata liman yu'ammiruha wa yuqawwimu aswamaha wa yaruddu makasiraha wa yahrusuha rabbi bihaitsu tusta'addu liz-zira'ati bi juz'in minha. Tuwe tanuh bui tanuh yang mana tak subuh, damirotan tak subuh, tanuh kering kote, bui kepada orang usaha biar jadi subuh. Jadi kalau kita ambil di tempat kita ni kan, tanah kering kote, atas bukit tak turun hujan. Jadi ada pemilik dia, pemilik dia pun bui kepada orang jurnal ni. Kawan ni pun buat salir, buat telaga daripada kering kote jadi tumbuh. Itu dia. Wa yuqawwimu aswamaha, dia membajuk. Aswamaha tu bubuh bajuk. Biar jadi tanuh dia tak subuh, dia subuh. Wa yarudu makasiraha, dia mengembali ke makasiraha tu tanuh dia kerah kering. Kerah ada batu, ada gapo buih. Bubuh orang panggil air, biar jadi lembut. Wa yahrusuha, dia ni nanis itu. Tu munasyarah ataupun mufakhazah. Tanah yang dimiliki oleh orang yang mana orang ini tengok tanah dia tak subuh, lepas tu dia pun nak wis subuh, nak wis jadi boleh nane,
dia pun ambil orang lain. Orang lain ni lah dia pergi buat salera. Orang lain ni lah dia buat gali telaga. Orang lain ni lah dia bubuh baju. Tu sta'adul izra'ati boleh nan bijus eminha sebahagia daripada tu. Kalau 5 hekar agak, 2.5 hekar dia bajuk dia. Qala Abu Sohi, Ime Sohi kata, wa Abu Huwairita, Abu Yazidah, Ime Ditan Yamir, inna amala ahli hadramauta ala zarika. Kerja yang dilakukan oleh penduduk di hadramaut, lagu ni lah, munasyaruh lah, mu'amalah dia. Qiyasan biqiyasnya ala ikhtiyaril mukhabarati. Jadi munasyarah ni, siapa yang mengharuskan munasyarah, maka dia mengqiyasnya dengan hukum mukhabarati. Wa yuqarriruhum ulama'uhum ala zalika. Dipersetujui oleh ulama Hadramaut di atas kerja-kerja yang dilakukan oleh penduduk Hadramaut. Wa fiha ma fiha, de apa yang dilakukan itu tu telah dipersetujui. Wal awfaku, de hukum yang paling kuat, awfak ni maknanya al-aliyaku yang paling al-akwa, bisihati untuk menghukumkan dengan sah. Ayu ajiral malikul amila alal imarati fi juz'in minal ardi lakin ma'ata'yinil amali wa yuzari'uhu ala ba'dil ghullati bisyartil mutaqaddimi bintu. Untuk nak jadi soh munasyarah, inilah pendapat paling kuat lagu mana pemilik tanah buyupo yu ajiran yupo ataupun wisewa. Wisewa kepada pekerja untuk nak tanah tu subuh. Buatlah dengan tanah, dengan gali lagu ke. Buat salera itu. Dijuz'in minal ardi sebagai petanu. Kalau tanju seka seneka. Disyaratkan dia kena tetukkan kerja dia. Kalau bawa traktor lah. Kalau bawa kih lah. Dia tetuk kerja. Wa yuzari'u dekawani'ani ala ba'dil ghullah. Ghullah ni di atas hasil yang boleh. Sama ada nisfu, separuh, ataupun suluh, 1/3. Ataupun rumuh, 1/4. Bisyartil mutaqaddim, yang mana kita telah baca dah syarat-syarat yang diletakkan oleh ulama. Man jawaza al-mu'amalah. Setiapa ya, para ulama yang mengharuskan mu'amalah ni. Pasti kita boleh rujuk untuk nak tahu, untuk nak tafsir cerita kunci, cerita panjang lebar dalam kitab Tuhfat. Far'u azina li ghairihi fi zar'i ardihi. Tuetanu buizin kepada orang lain, iaitu pekerja, untuk nak tanah dalam tanah dia. Faharasaha, maka pekerja ni pun tani. Au hayya ahli ziraat pun buat cara untuk nak jadi tanah tu tubuh molek. Fazadat qimatuha bizalika. Maka tanah tadi asal dia harga rendah, apabila kawin nan jadi subuh jadi gapo, maka tanah tu jadi melambung harga. Fa aradal maliku nahwa bai'iha. Jadi pemilik tanah ni nak jual lah. Moga orang panggil dua kali ganda. Asal dia tanah tu harga RM10,000. Tapi kes jadi subuh, maka jadi RM50,000. Aurohanaha. Jadi
aurahnaha, dia nak jual ataupun pemilik tani nak jual ataupun nak gada. Boleh ke tak boleh? Lam yajuz bi ghairi iznil amili. Tak boleh kalau sekiranya tanpa izin daripada pekerja. Li ta'azzuril intifa'i biha, kerana dengan pekerja tulah sani tanah tu jadi subur. Kalau tidak, tanah tu jadi kering kotak. Jadi hasil kerja daripada pekerja syarat bui, Quran sunnah bui, bahawasanya walaupun dia buka tuai tanah, dia ada hak untuk melarang orang tuai tanah ni jual ataupun gadah. Bidunil ana'il muhtarfiha, tanpa usaha ia letih ia dilakukan oleh pekerja. Jadi syarat Quran Sunnah menghargai jasa pekerja di atas tanah yang mana tak subur jadi subur. Intaha, selesai fatwa ni, mulah khosan direngkaskan. Minub zati fi zalika, daripada kata-kata yang panjang lebar, lil alamati tu alim ya sangat alim, Ali ibn Abdul Rahim ibn Qadhi. Ini fatwa. Saqahu ala ghorasin nakhlin bainahuma, maka buat muamalah musako dengan nane yang mana nane pokok sama. Kalau kita pokok durian, lepas tu adalah hasil dia pakat bagi. Pamatal musaki, tiba-tiba mati orang junane. Fatarada malikul gharasi, maka tuwe tansani redha wa ba'da warasatil musaki. Dia sebahagia daripada pewaris si penani. Jadi pewaris si penani ni kata ada 10 orang anak, 5 orang anak pakat redha, 5 orang lagi duduk lagi. Min ghairi izni baqiyatihim, tanpa izin 5 orang lagi, ala syiraihi, untuk nak beli syira. Wasallama lahu ba'd samani, apabila nak beli maka katalah harga tu 10,000, bui dah 5,000, ada 5,000 lagi. Tsumma ba'al mushtari al-ghorasa min akhara, kemudian pembeli saat ini menjual pokok saat ini kepada orang lain. Pada abaqiyat warasatil mayyit, maka mendakwa sebahagia daripada ahli pewaris si mati, anahil sotahum baqiyah, dia demon ini ada kekal lagi. Lam yuwat kilu akhum fi zalika, mereka tidak menghantar wakil untuk nak buat urusan masalah ni. Wa aqamu bayyinatan, dan mereka ni pun buat mari saksi, kubila tu akhir kena terima apa yang mereka dakwa, dan kerana mereka ni buat mari saksi. Walau istajara ardan lil ghirasi, sekiranya seseorang sewa tanah untuk dia tanam, jadi dalam kampung dia, dia ni ada benih tapi dia tak tanam, dia pun sewa, minta sewa. Faha farofiha bi'ron, maka kawin ni pun bila sewa nak wui tanah tu subuh, dia pun gali lago. Warasan nakhlan, maka dia pun tanilah sama kalau kita tak duit. Fa'in jawaznal ijarata, sekiranya kita mengharuskan
boleh sewa, ijarah sini makna sewa, dia juga ada juga makna lain iaitu upah ala amali jihati, mengikut apa yang dilakukan oleh penduduk di Yamin sama Hadramaut ke taring ke manakah bali sahibil ardi min ainil fi'li, maka tuai tanah berhak untuk mendapat air lagu mislu mash utlau min al khali, sebagaimana disyaratkan min al khali sini berarti adalah pokok yang berdaun kecil lagi. Kalau ini at-ta'tiq, at-ta'tiq itu pokok tu besar dah, nak buah dah. Jadi istilah kalau sini berarti pokok yang mana kecil lagi, berdaun-daun dah. Min sulusin, berhak boleh 1/3, iaitu penanis tak ni. Tu dia, au ghairi ataupun bukan 1/3. Walil ulama fi zalika kalam, para ulama ikhtilafu, berselisih pendapat dalam masalah ini. Kalau kita baca ni al-amalu ala khilafu, jadi kita beramal ni ataupun kita berfatwa ni adalah mengikut tidak sama dengan ulama, kita ambil pendapat lain. Khabarahu ala ardin, muamalah mukhabarah pula keadatil baladi, seperti mana adat penduduk tu, adat orang kampung tu. Ala rub'i masalan, boleh 1/4. Faraja'a ilal ujrati, maka kedua-dua ni iaitu pemilik tanah dengan pekerja kembali kepada muamalah ujrah. Kita akan jumpa panik ijarah pergi kepada upah. Libutlanil mukhabarah, kerana terbatasnya akad mukhabarah. Walam takun bil baladi ujratun ma'lumatun, tetapi ada awika pun tu dia tak ada upah ya tertentu, tak ada wakhoh upah tanah ni 10 ya, tak ada walaupun tu umum laka illa hazal qadru min at-ta'am. Jadi upah dia ialah dengan nilai makin ni, kalau kita agak berah gandum al-qut, al-qutu ay al-ta'am al-asasi, makanya ruji. Fa'ujratun mitli qimatu zalikal qad mu'tadi mu'tadun naqdan, maka akan dikira dalam kita nak buat mu'amalah saat ni upah ataupun sewa mitli seumpama, kita akan tengok tempat lain tu dia panggil ujrah sama, tempat lain RM1,000, maka tempat dia ni dikira seperti juga secara nakdan. Nakdan ni secara cash tunai. Wa ghalata man qala, siapa berpendapat dengan pendapat ni maka akan dikesalah. Bagaimana pendapat dia? Yalzamu zalika syai' al-muqaddam min at-ta'am, mesti dia qada dengan makan ni. Ada bukanlah gitu. Kita akan tengok upah tu, sewa tu mengikut tempat lain. Atau bukan mengikut kodam makin ni. Far'un lau qala syakhsun li'akhara, si A kata si B, insyaAllah kita akan ingat pala, sam min hadhihi syata, begini ku. Lepas tu, orang ni pun kata, demo tu lu gem, begini. Walakan nisfuha, jadi hujung kata tu adalah pemilik biri, pemilik biri, ataupun kalau kita nak uwi takut penipala, orang yang jentuh nak biri ni, bila dia perlu biri, dia pun tengok ada biri dia tak gemuk, dia pun minta orang lain, si A ni pemilik, kita kata, dia pun yang kasi B, dia mahu tolong gemuk. Bimbo walakan nisfuha, dia demo boleh separuh apa belum besar molek kan. Kalau kita jual harga loan yang panggil 1000, demo 500, kawin 500. Awahataini, hataini tu tak ni seekor biri, hataini dua ekor. Ala anna laka ihdahuma, jadi demo boleh seekor. Jadi dua ekor ni tak ni apabila demo jaga kawin ke wika demo seekor.
lam yasih hazalik. Nah, tu kita nak ukur dia. Kalau siapa buat lagu ni, tak so. Wastahaqqa ujratal mithli. Jadi hak jo jaga tu berhak ambil upah. Upah kira lagu mana? Tengok tempat tu. Tempat tu buat lagu mana upah? 500 ke. Kalau bukan tempat tu tak buat upah, pergi tempat lain. Dia panggil ujrah mithli. Ikut qadar semasa. Allazi yusamminuhu lil malik. Orang ye menggemukkan untuk si pemilik. Wa hadhil halatu muamalah ni amalan ni kerja lagu ni mimma amat bil balwa. Kita akan jumpa dalam utopi ataupun keedepi, biasanya jumpa dalam keedepi amat bil balwa ni dilakukan oleh orang ramai. Amat bil balwa ni dilakukan oleh semua orang. Nah, urusan ni dibuat oleh orang ramai. Itu dia panggil amat bihil balwa. Pil parori dalam menterna ayat. Orang lain ni ramai wak ayat. Kalau dia orang panggil kawasan bukit. Ya depa'uka syiful bariyah au mutalzimul balak. Kasyiful bariyah ni tuk ngulu. Mutal jembalak ni tuk ngulu. Dua-dua istilah tuk ngulu. Orang ya mas'ul. Memberi. Nah tu dia tuk ngulu. Tapi tuk ngulu sini kena pek merah air lah. Nah tu dia nak ayat kita. Dia kewi air ni libar di ahli buyu kepada orang. Sebahagia orang. Pekerja lah. Di ahli buyu ni. Al-mi'ata. Dia beri 100 ekor anak aje. Awil aktaro ataupun lebih pada 100. Awil akal ataupun kurang pada 100. Wa yakulu lahum. Tuk ngulu saat ni kata. Rabbawha. Dia mau jaga lah dia. Walakum nisfuha. Jadi kalau 100 dia mau jaga, dia makin boleh 50. Boleh kata boleh. Kenapa dah ni? Lam yasih. Kalau buat muamalat gini, dia nak wisahnya wi upo. Fa yajibu ala waliyil amri pemerintah wajib kena buat gapo. Wa man lahu qudratun ala man izalika. Apa yang mampu meneguh muamalah ni? Ayam na'amayyaf ala hakaza. Jangan bui kerja ni ataupun muamalah ni berlaku. Kalau napa ada, buat lalu. Li'anna fihi dararan aziman. Kerana muamalah ni kalau dibiarkan berlaku, dibiarkan berleluasa, akan membawa kepada dararan aziman ala nasi, bahaya yang besar kepada manusia. Sebab apa? Dia panggil gharar. Ada tipu daya, ada tipu. Wih 100 ekor, demo boleh 50. Tentu kau akan jadi 100. Sebab benda ni kalau kita tengok orang buat air lah ni, toke wih 1000, apa kau buat mana pun. Intaha bojin. Bojin tu ringkas kepada ilmu bujair ini. Alal ikna. Dia searah atas ikna. Nama kita dia hasyah bujair ini. Alal ikna. Seterusnya kita akan ambil masalah dalam tajuk ijarah untuk kita pada pagi ni. Faedah ijarah ni sama ada sewa ataupun upah. Boleh berlaku dulu. Istajara ainan. Dia sewa satu bagi ainan ni syai'an muayyanan. Muddatan. Dia sewa dalam tempoh tertentu. La tabqa ilaiha ghaliban. Dia kata ambo ke sewa benda ni dalam setahun. Tapi benda dia sewa tu
La tabqa ilaiha ghaliban. Benda ia tidak kekal sampai pun dia royak. Kita nak ambil contoh gapo. Kita kata dia sewa rumah. Rumah tu nak utuh dah. Tu dia. Jadi nak utuh dah tu tak pape pun kalau rumah pape gak kita tengok anak-anak tu. Nampak dah orang panggil condong. Kalau rumah rumah semin tu dia. Kita tengok rako habis dah. Jadi dia pun royak ambon nak sewa dalam tempoh setahun. Jadi kita boleh nampak dah. Tak kekal tu setahun tu. Batulah fizaidi faqa, maka terbatallah akad sewa saat ni pada ye tambah. Jadi kalau kita kata rumah hanya 3 bulan ya teh 7 bulan dia setahun 3 bulan ada 9 bulan lagi 9 bulan tu terbatal dipanggil tafriqan li safaqati untuk nak membezakan akad safaqah tu akad antara hak jung sewa dengan tuwe wi sewa kama sarabi fil ubab sebagaimana di fatwa ke secara sore dalam kitab ubab masalah ini terakhir bagi kita ke masalah dalam bab ijarah la tutasawwaru ijaratul aqaru ijaratul aqari fi zimmati. Jadi kita ada dalam bab ijarah ni ijarah ain, ijarah barang benda, kita ada ijarah zimmah, ijarah dalam tanggungin. Tuwe itulah orang yang nyewa itulah. Tidak tergambar kepada kita ijarah akor. Akor ni kita syai'un ghairu mangku, benda yang tidak boleh kita pindah. Contoh dia kita kata tanah, kita nak sewa tanah fizimati dalam tanggungnya dia. Nah, tak, jadi sewa tanah tu dikira sewa ain, ijarah ain, bukan ijarah zimmah dalam tanggungnya dia. Wa ulhiqa bi fi nihayati safinatu. Dikiaskan dalam kitab nihayah safina kapal. Pak dikira tak leh pindah juga. Tu boleh hakak mana boleh hakak orang panggil safinah ni. Kapal balik juga khilafan litufati bertentangi dengan kitab tufah dia kira boleh dipanggil bi khilafil mangkul berlainnya dengan benda ia boleh pindah ke syaksi seperti kita sewa orang tak ada masalah wadabati dan juga orang panggil binatang dan dapat juga kita boleh sebut kenderaan yang panggil kereta gapo fayasihu ta'jiruhuma muayyanaini maka boleh kita sewa boleh kita ambil upah dengan dua benda saat ni syaksi dengan dabah muayyanaini tapi dengan syarat kalau orang tu gak kalau nama Zaid Zaid ya jangan nama orang lain kalau binatang tu kuda tertentu ya au fi zimmati ataupun dale tanggungnya ka ayyal zama zimmata wa khayatata seumpama dia mewajibkan diri dia tu jahil nanti dia panggil zimmah upah dengan cara zimmah au binaan ataupun binae nak buat rumah ke nak buat wakaf ke au yastajiru ataupun menyewa dabatan kenderaan kalau kita zaman ni kenderaan kalau dulu kat unta ataupun kuda mau sifatan ia disifatkan dengan sifat tertentu kalau kata kereta tak tiga kereta warna putih kereta warna merah kalau kenderaan kalau kita kata kuda gak kuda ye bulu lebat misalnya itulah ye Allah Subhanahu wa taala kita boleh ambil jalan daurah muzakarah kita pada hari ini. Syukran wa jazakumullah khairan kathiran kepada Al-Fadhil Sayyub atas pembacaan, perkongsian, huraian beberapa masalah berkenaan dengan muzara'ah wal musaqah wal mufadarah wal munasyarah. InsyaAllah
Mudah-mudahan Allah memberi kepada kita kefahaman dalam memahami nas-nas beberapa isu-isu permasalahan. Sebelum kita tangguh dengan apa, ada persoalan ke Tuan PAJ ni, Tuan Nik Zuhdi dengan Tuan Jillah kita? Amor tak ada sekala, tak ni Amor Zuhdi ada sama dia isu-isu. Kau tak ada Tuan dia. Jadi alhamdulillah, mungkin apa nama ni Ustaz K buat rakamnya tu, kita boleh ulang kaji semula atau apa yang dia banyak membantu. Terima kasih banyak Ustaz Ayub. Banyak alhamdulillah menjelaskan kita, memberi kefahaman untuk kita memahami beberapa permasalahan. Sehingga kita bertemu minggu hadapan, sekali lagi saya bagi pihak Jabatan Mufti Negeri Kelantan merakamkan ucapan ribuan terima kasih sebanyak-banyaknya kepada Al-Fadhil Ustaz Ayub yang sudi untuk berkongsi ilmu kepakaran beliau tu, dan kepada sahabat-sahabat semua memberi apa nama ni dapat memberi apa nama, dapat mengikuti kuliah kita secara online dan sehingga kita bertemu minggu hadapan sambung bab ijarah ni, insyaallah prepare saya dah. Oh, insyaallah di Penang ke di Kelantan? Ya. Insya-Allah kita sambung minggu hadapan, sehingga bertemu minggu hadapan kita tangguh dulu siri yang ke-19 minggu hadapan. Kita tangguh dengan sama-sama membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallah bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okey, saya terima kasih banyak. Insya-Allah, insya-Allah kita tunggu depan insya-Allah.